Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio turut sama menyaksikan perlawanan Piala Sultan Selangor semalam. Kehadiran beliau disambut Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Nur Yahati Awang, Pengarah Berita dan Ehwal Semasa Cik Rohana Cik Omar dan Pengarah Bahagian Program Radio Nur Baiyah Datuk Baharudin. Beliau yang hadir pada lewat petang sebelum acara berlangsung turut mengambil kesempatan melawat bahagian siaran luar RTM di Stadium Shah Alam bagi melihat sendiri persediaan pasukan penerbitan Sukan RTM sebelum acara berlangsung. Menteri Komunikasi dan Multimedia itu nyata berpuas hati dengan persediaan rapi yang dilakukan unit Sukan TBRTM bagi memastikan Piala Sultan Selangor berlangsung dengan jayanya. Ayah berdasar.